Assalamualaikum. Assalamualaikum semua. Okey, kawan-kawan semua, untuk hari ni Jin nak tunjuk korang kita punya current running trick. Dan hari ni berapa profit Jin dah dapat dah. Okey, kita sama-sama tengoklah. Jom. Okey, hari ni pukul 2:03 PM 20 April. Jom sama-sama kita buka Royal Q. Okey, so hari ni kita tengok profit dulu. Alhamdulillah, hari ni dah $14. Semalam $63, alhamdulillah. Okey, jom kita sama-sama tengok trade yang tengah running. Oh, alhamdulillah. Okey, so biru-biru ni semua yang on the way nak profit lah. Okey, so yang merah tu dia tengah floating, biar tak ada masalah. Okey, kita jalan-jalan. Nah, bagus dekat sini korang, dia merah ni. Dia merah tu biar je sebab dia tak boleh MC kat sini. Itu yang bestnya. So merah tu korang biar dia. Merah pun dia boleh buat profit. So yang biru tu dia tengah on the way nak profit. Yang merah tu korang just biar. So senang kata kat sini biar je lah. Just kadang-kadang korang boleh monitor, tengok oh mana nak profit. Tapi apa-apa pun bila dia dah profit, dia akan masuk dekat sini. So semua benda ni automatic Royal Q yang buat. Lepas dah masuk kat sini, nanti korang dah boleh kumpul-kumpul lah. Ni macam yang dah terkumpul. Yang dah terkumpul Jin join kat sini 1 hari bulan 1 tahun ni. So sampai ke hari ni total trading Jin dah profit RM7,700. Alhamdulillah. Kalau kawan-kawan berminat boleh join team Jin. Kita trade spot trading, iaitu syariah compliance, cara trade yang halal. Tak boleh MC, so jangan susah hati. Dan seterusnya ada banyak ilmu kat sini. Sama-sama lah kita belajar. Semoga dengan ilmu tu kita boleh jana-jana side-side income yang insyaAllah satu masa nanti jadi kita punya main income. InsyaAllah sama-sama jaya. Amin.